Terima kasih Yang Berhormat Narambua. Berikut saya mempersilakan Yang Berhormat Pucung. Terima kasih Datuk Speaker kerana izinkan pucung untuk terus serta dalam perbahasan RUU Perbekalan 2025. Hari ini pucung ada beberapa cadangan dasar untuk pertimbangan kerajaan. Pertama sekali pucung ingin menggesa kerajaan untuk mempercepatkan pembentangan Lemon Law. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Lemon Law adalah undang-undang yang melindungi pengguna daripada Lemon iaitu barangan yang tidak memenuhi standard kualiti. Lemon Law telah pun diwujudkan di banyak negara seperti Korea Selatan, US, Australia Canada, Singapura dan Filipina. Biasanya undang-undang ini digunakan untuk melindungi pembeli kereta. Lemon Law memberikan hak kepada pembeli untuk meminta pemulangan wang 100% ataupun penggantian kenderaan baru. Dan, uh, Dato' Speaker, lebih daripada 70% rakyat Malaysia memiliki sekurang-kurangnya satu kereta. Hampir 800 ribu kenderaan baru dijual pada tahun 2023 dan nilai pasaran kenderaan second hand telah pun mencecah lebih daripada 100 bilion ringgit. Pada tahun 2023, jumlah kenderaan Malaysia telah pun mencatat 36 juta iaitu lebih lebih daripada jumlah populasi Malaysia iaitu 32 juta. Datuk Speaker, ramai rakyat menggunakan sebahagian besar daripada gaji mereka untuk membayar loan kereta setiap bulan. Boleh kata pembelian kereta adalah antara financial decision yang paling utama terutamanya untuk anak-anak muda. Jika kereta ada yang mereka beli ada masalah, ini akan menyebabkan pengguna menanggung beban kewangan yang besar dan ada juga yang terpaksa hutang. Lemon law juga akan meningkatkan kualiti kenderaan yang dijual di pasaran dan perkhidmatan selepas jualan di Malaysia. Pendek kata lemon law akan membawa manfaat yang baik kepada pengguna secara keseluruhannya. Dengan itu Uh, Pucuk ingin uh, mendapat penjelasan daripada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sarah Hidup. Apakah perkembangan penyediaan Draft Lemon Law dan bilakah RUU akan dibentangkan di Dewan Yang Mulia ini? Datuk Speaker, seterusnya uh, Pucuk ingin membangkitkan isu-isu yang berkaitan dengan Kementerian Peralihan Tenaga dan Reformasi IAPETRA. Pertama sekali, saya ingin menarik perhatian Kementerian berkenaan dengan tanah di bawah high tension cable TNB. Tahun ini sahaja sudah tiga kali saya menerima aduan daripada rakyat di Puchong berkenaan dengan masalah semak samun tanah di bawah high tension TNB yang tidak disenggarkan dengan baik dan mengakibatkan pembiakan ular dan juga kes tanggi yang naik. Keuntungan TNB berbilion-bilion ringgit setiap tahun tiada sebab TNB tak boleh jaga tanah mereka dengan baik. Puchong cadangkan Suruhanjaya Tenaga untuk memasukkan penyenggaraan tanah di bawah high Cable sebagai salah satu syarat lesen TNB dalam performance standard of electricity supply services isu seterusnya yang berkenaan dengan juga berkenaan sikit berkenaan dengan TMB dan tapi uh, kali ini juga melibatkan dasar Petra di bawah NETR National Energy Transition Roadmap. Tuan Sri Speaker, eh, Datuk Speaker di bawah NETR kerajaan telah pun menyasarkan supaya menjelang tahun 2030 15 daripada 15% daripada kenderaan baru yang dijual adalah kenderaan elektrik EV dan 80% menjelang tahun 2050. Beberapa menteri telah ataupun umum ya berkali-kali sasaran untuk mewujudkan 10,000 stesen pengecasan menjelang tahun 2025. Walau bagaimanapun sehingga Mac tahun ini jumlah stesen pengecasan masih lagi 2,288. Hanya kurang daripada tiga bulan kita akan masuk tahun 2025. Pucuk ingin tanya apakah jumlah stesen pengecasan terkini ataupun ia adalah seperti tajuk sebuah artikel Digital News Asia, Malaysia Public EV Charging Target is More a Dream. Datuk Speaker. Jumlah EV dan stesen pengencasan adalah ibarat chicken and egg situation. Jika kita tak ada stesen pengencasan yang cukup, rakyat tidak mahu beli EV. Jika kita tak ada EV yang cukup, Uh, tiada syarikat nak memasang stesen pengecasan kerana pendapatan stesen pengecasan adalah bergantung kepada berapa kereta yang di charge setiap hari. Oleh itu, we need to break the chicken and egg situation. Pucuk ingin cadangkan kepada kerajaan untuk menjadikan stesen pengecasan sebagai aset grid kebangsaan. Dengan ini, TMB akan menampung kos pembinaan stesen pengecasan melalui capex daripada incentive based regulation IBR untuk regulatory period RP seterusnya iaitu RP4 bagi tahun 2025 hingga tahun 2027. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, semua perbelanjaan capex untuk infrastruktur grid kebangsaan adalah dikira di bawah IBR dan ia adalah satu komponen yang digunakan untuk menentukan tarif asas di semenanjung Malaysia. Dengan memasukkan pemasangan stesen pengecasan di bawah IBR, TMB akan menjadi, menjadi pelaksana utama dan ia boleh melancang dan memasang stesen pengecasan dengan cepat dan efisien di tempat-tempat yang memerlukan. Selain itu, kos per unit stesen pengecasan juga akan menjadi lebih rendah kerana adanya economy of scale. Untuk pengetahuan Dewan Yang Mulia ini, ini sebenarnya bukan kaedah yang baru. TMB pernah memasang tiga... 367,000 lampu jalan LED dengan capex di bawah IBR semasa API 2. Cuma sekarang ialah EV charger. Saya telah kira secara kasar untuk mencapai sasaran 10,000 stesen pengecasan, kita perlu membina kira-kira 7,500 stesen lagi. Andai kata 20% adalah DC charger di mana kos sekitar RM250,000 dan 80% AC charger di mana kos sekitar RM35,000 maka jumlah kos untuk mencapai 10,000 stesen pengecasan ialah 585 juta. Jika capex untuk RP4 adalah sama seperti RP3 iaitu 20 bilion, perbelanjaan pembinaan stesen pengecasan untuk mencapai 10,000 stesen ini hanya adalah 2.9% daripada jumlah capex yang akan dibelanjai oleh TMB untuk tempoh 2025 hingga 2028. The question now is, is it worth investing? I think it's a big yes dengan izin. Ini adalah kerana impact station, station ini adalah besar dan positif. Dato' Speaker, saya telah pun baca berita bahawa Proton akan mengeluarkan EV pada hujung tahun ini dan pro dua tahun depan. Ini semua adalah EV yang mampu milik dan buatan Malaysia. Penjualan EV bagi proton dan pro dua akan membawa kebaikan kepada rakyat biasa. Kerana bukan sahaja ia dari segi perkembangan ekonomi hijau tetapi juga membantu rakyat biasa untuk mengurangkan perbelanjaan petrol dan diesel. Di samping itu, pembinaan stesen pengecasan berskala besar ini boleh merancakkan transport sektor electrification yang seterusnya memangkin pertumbuhan sektor elektrik dan sekaligus mencipta satu kitaran positif. Pucung percaya ini adalah turning point dengan itu, Pucong sekali lagi menggesa Petra untuk menimbang serius cadangan saya uh, Dato' Speaker, seterusnya uh, Pucong ada lapan cadangan dasar bagi pembangunan tenaga boleh baru TBB di Malaysia uh, Pertama, Pucong ingin cadangkan serunjaya tenaga untuk membenarkan satu permohonan NEM bagi seluruh pembangunan landed housing yang baru dan bukan satu rumah per satu rumah yang amat menyusahkan sekarang. Pengurangan birokrasi ini akan menggalakkan lebih banyak pemaju untuk memasang solar atas bumbung bagi pembangunan landed housing yang baru mereka. Ia juga akan membantu pemilik rumah baru untuk menjimat kos pemasangan solar atas bumbung dan terus mendapat penjimatan bil elektrik apabila mereka pindah masuk rumah baru. Kedua, Pucuk ini cadangkan supaya net offset virtual aggregation NOVA yang melibatkan penjana dan off-taker yang berbeza boleh dibenarkan untuk projek CSR. Sebagai contoh, sekolah kerajaan mempunyai bumbung-bumbung yang besar dan boleh digunakan untuk menjana tenaga solar atas bumbung. Walau bagaimanapun sekarang sekolah semua sekolah tiada insentif untuk memasang solar atas bumbung kerana bil elektrik dibayar oleh kerajaan. Setiap penjimatan Bill elektrik selepas pemasangan solar tidak dapat dinikmati oleh sekolah dengan mekanisme Nova CSR yang dicadangkan ini syarikat swasta boleh menjadi off taker di mana tenaga solar yang dijana oleh sekolah digunakan untuk offset bill elektrik syarikat ini secara virtual dan jumlah penjimatan bill elektrik tersebut didemam balik ke sekolah dengan ini sekolah boleh menjana pendapatan baru untuk kegunaan sekolah dan syarikat swasta boleh membuat CSR tanpa melibatkan satu sen pun. Ketiga, bagi Corporate Renewable Energy Supply Scheme, CRES, Pucung cadangkan supaya projek third party access, TPA, boleh digunakan bukan hanya untuk permintaan baru iaitu new demand tetapi juga dengan consumer dan facility yang sedia ada. Ini adalah penting terutamanya untuk syarikat MNC. Pemuda ya, Berhormat, Timbalan Menteri, silakan sambungan. Ini adalah penting terutamanya untuk MNC yang telah pun melabur di Malaysia ada fasiliti dan premis yang sedia ada dan mereka mempunyai sasaran karbon mereka sendiri sama ada dari segi net zero carbon ataupun RE100 iaitu renewable energy 100%. Dengan membenarkan syarikat membeli TBB melalui CRES bagi premis yang sedia ada, Puchong sangat-sangat percaya dan yakin bahawa pertumbuhan industri PBB akan lebih tinggi lagi kerana permintaan sekarang sudah sangat tinggi.

tinggi. Tambahan lagi jika MNC dan juga syarikat-syarikat yang berada dalam global supply chain mereka boleh memenuhi sasaran karbon mereka di Malaysia dengan kos yang menarik, mereka akan lebih cenderung untuk memperbesarkan lagi fasiliti mereka untuk menjadi global center dan ini sekali lagi akan membawa pelaburan yang baru kepada Malaysia. Seterusnya, cadangan keempat pucung untuk dasar TBB ialah supaya kerajaan mewujudkan insentif yang lebih menarik bagi memberangsangkan industri industri penstoran elektrik sama ada dalam skala utility ataupun individu. Sebagai contoh, kerajaan boleh menawarkan sistem access cost SAC yang lebih rendah daripada kadar sekarang iaitu 25 sen per kilowatt jam bagi penjana TBB yang menghasilkan firm power untuk menggalakkan lebih banyak pemaju TBB skala utility yang menyertai kres untuk membangunkan sistem pensoran elektrik. Datuk Speaker, Pucung telah pun baca secara teliti garis panduan crest yang telah pun disediakan oleh Suruhanjaya Tenaga, dan saya mendapati bahawa Suruhanjaya Tenaga telah pun hadkan sistem pensoran elektrik kepada battery energy storage uh, uh, battery energy storage sistem iaitu BESS, BESS sahaja. Ia, oleh itu cadangan kelima saya ialah supaya Kementerian boleh membuka semua jenis sistem pensoran elektrik dan tak hadkan kepada BES saja untuk menggalakkan lebih banyak inovasi lagi dalam bidang pensoran elektrik. Cadangan keenam, Pucong, ialah berkenaan uh, supaya kerajaan perlu menawarkan insentif cukai yang lebih menarik dalam sistem penstoran elektrik. Saya baca web uh, laman web MGTCC sekarang, sistem BEST layak mendapat Green Investment Tax Allowance GITA sebanyak 100%. Pucong cadangkan Double Tax Deduction iaitu GITA 200% untuk semua jenis sistem penstoran elektrik yang layak. Dato' Speaker, cadangan ke-7 dan ke-8 saya ialah berkaitan dengan pengeksportan TBB. Saya membaca bahawa projek perintis pengeksportan TBB ke Singapura melalui mekanisme Energy Exchange, Energem, tidak mendapat respon yang diharapkan di kalangan pemain industri TBB. Saya sudah cadangkan di sidang yang lalu dan sekali lagi saya nak cadangkan untuk kerajaan menggunakan mekanisme TPA iaitu tepati akses untuk pengeksportan dan pengimportan TBB ke dan dari semua negara supaya ia adalah lebih straightforward dan membolehkan perjanjian B2B yang berbeza. Cadangan ke-8 saya ialah supaya kerajaan boleh lebih proaktif dalam membina undersea cable untuk pengeksportan TBB ke Singapura. Pada 25 Oktober 2021, kerajaan Singapura telah pun mengumumkan hasrat untuk mengimport sehingga 4 gigawatt uh, TBB berkat menjelang 2035 potensi pasaran ekspor ini jika dimanfaatkan sepenuhnya mampu menjana uh, sehingga 6 bilion pelaburan swasta dan juga 50 ribu peluang pekerjaan tentunya Malaysia tidak akan menikmati keseluruhan angka ini tetapi kerana kita dekat kita boleh uh, uh, share a big uh, share of the pie dengan izin Sersia. Oleh itu saya ingin cadangkan supaya kerajaan lebih proaktif kita membina undersea cable untuk kegunaan pengeksportan pada masa depan. Seterusnya pucung ingin mengalih kepada perubahan iklim saya tak akan habiskan tapi saya cuba untuk habiskan apa yang saya boleh habiskan Datuk speaker. Apabila kita membincangkan pengurangan karbon kita sentiasa fokus kepada karbon dioksida, karbon dioksida. Guna apa dalam pengukur Pengukuran kesan pemanasan global kita, kita menggunakan unit carbon dioxide equivalent. Tetapi sebenarnya gas metana adalah gas rumah hijau yang di 25 kali ganda lebih kuat daripada gas carbon dioksida. Dengan kata lain, setiap unit pelepasan metana ialah 25 carbon dioxide equivalent. Jika kita baca Malaysia Fourth Biennial Update Report BUR4, UNFCCC dan kira dari daripada sektor tenaga dan sisa sahaja, pelepasan metana menyumbang 47.32 juta tan carbon dioxide equivalent iaitu kira-kira 40 -kira 14% daripada jumlah pelepasan karbon negara. Malaysia juga telah pun menandatangani Meeting Global Pledge yang telah pun meletakkan sasaran untuk mengurangkan pelepasan metana sebanyak 30% menjelang tahun 2030. Oleh itu, Pucuk ingin menggesa kerajaan untuk mewujudkan satu pelan tindakan pengurangan metana kebangsaan supaya kita boleh menurunkan pelepasan metana secara sistematik. Uh, dan speaker last one beganti uh, uh, berkaitan dengan BUR4 uh, last one datuk speaker tapi saya banyak lagi Tapi tato speaker last one Berkenaan dengan BUR 4 UNFCCC Saya itu telah pun baca Dan saya mendapati bahawa Wetland Iaitu tanah lembab Yang merupakan satu carbon Sinki carbon yang baik Wetland Land use change Tidak diambil kira Dalam pengukuran Sinki carbon Dalam land use Land use change And forestry uh, Pucung ingin tahu Apakah sebabnya Sebab wetland itu adalah Sinki carbon yang baik Pucung cadangkan Supaya wetland diambil Kira dalam laporan BUR 4 UNFCCC yang seterusnya. Di samping itu, Pucung juga cadangkan kerajaan untuk memberi insentif 30 yang saat. baik untuk menggalakkan nature-based carbon credit project, seperti penghutanan semula dan pemulihan hutan bakau, supaya ia boleh didagangkan di busa carbon exchange dan seterusnya menjanakan lebih pendapatan untuk projek pemulihan singki karbon dan seterusnya dan uh, yang seterusnya. Uh, Datuk Speaker, saya tak boleh habiskan, tapi saya sekali lagi saya nak uh, uh, katakan bahawa ada banyak lagi kita nak kena buat untuk membangunkan lagi uh, industri TBB di Malaysia dan itu sahaja yang Pucong nak bangkitkan. Pucong sedia menyokong. Sekian. Terima kasih Yang Bermat Pucong. Kita running out of time. Itulah sebabnya.